Hai, Assalamualaikum. Salam sejahtera murid-murid. Apa khabar semua? Hari ini kita akan membincangkan topik pengaturcaraan. Apakah yang dimaksudkan dengan pengaturcaraan? Pengaturcaraan ialah satu set arahan mengikut urutan yang mengarahkan komputer membuat sesuatu tugasan. Sesetengah perkakasan harian mempunyai komputer bernam. Tahukah anda, mesin ini mempunyai pengaturcaraan. Ianya dipanggil komputer bernam. Pengguna hanya perlu menekan butang start dan mesin ini akan melaksanakan semua proses pasuhan. Murid-murid, mari kita lihat kegunaan aturcara komputer dalam kehidupan harian. Aturcara komputer yang ada pada mesin pasuh elektronik ini membolehkan ianya mengesan berat muatan, menentukan cara pasuhan, tempoh bilasan dan masa putaran. Seterusnya kita pergi ke ketuhar gelombang mikro. Aturcara komputer yang ada pada ketuhar gelombang mikro ini membolehkan perkakasan ini menyediakan pelbagai jenis masakan. Manakala aturcara komputer yang ada pada peti sejuk ini membolehkan perkakasan ini menentukan suhu yang sesuai untuk menyimpan makanan. Pembersih vakum robotik juga mempunyai aturcara komputer yang membolehkannya bergerak dan membuat pembersihan di kawasan yang ditetapkan. Seterusnya, aturcara bagi pendingin hawa membolehkan penetapan suhu bilik, mengesan dan menyelaraskan suhu bilik berdasarkan isyarat yang diterima daripada pengguna. Televisyen pintar juga mempunyai aturcara komputer yang membolehkan perkakasan ini mencapai aplikasi internet dan melakukan pelbagai fungsi interaktif. Baiklah murid-murid, bolehkah murid-murid memberi satu contoh lain aturcara yang terdapat dalam perkakasan harian selain dari contoh yang diberikan sebentar tadi? Mari kita semak jawapan bersama-sama. Antara perkakasan harian lain yang mempunyai aturcara komputer ialah penggoreng udara atau air fryer. Yang kedua, periuk nasi elektrik. Yang ketiga, kamera digital. Dan yang keempat, mesin jahit berkomputer. Murid-murid dikehendaki membuat perkaitan antara langkah-langkah aktiviti harian dengan satu set arahan dalam aturcara komputer. Mari kita lihat aturcara mencuci pakaian menggunakan mesin basuh. Dapatkah murid-murid nyatakan langkah-langkah aktiviti harian dengan set arahan dalam aturcara komputer? Contohnya, cara memasak nasi dengan menggunakan periuk nasi elektrik. Cuba senaraikan langkah-langkah dan tulis dalam buku latihan. Baiklah murid-murid, sampai di sini saja. Jumpa lagi dalam video yang akan datang. Thank you for watching. Bye!